30 kawasan panas di Kelantan dikenal pasti kerap berlaku kemalangan. Tiga daripadanya di Jalan Kuala Krai, Gua Musang. Menerusi Ops Selamat 16/2020, polis Kelantan menumpukan kawasan-kawasan ini. Ketua Polis Kelantan, Datuk Hasanuddin Hassan berkata, antara laluan lain ialah Jalan Kota Baru Pasir Putih, Jalan Kota Baru Pasir Mas, Jalan Kota Baru Kuala Krai dan Jalan Padang Garung, Jalan Mahmud. 495 kes kemalangan direkodkan tahun lalu pada musim perayaan membabitkan 11 kematian. Saya harapkan sangatlah apabila seseorang itu memandu ataupun menunggang motosikal semasa berada di atas jalan raya, tak kiralah sama ada dia memandu seorang diri ataupun dia memandu membawa penumpang, begitu juga penunggang, dia tunggang seorang ataupun ada pemoncinya, sama-samalah kita bagi perhatian yang serius apabila berada di atas jalan raya. Beliau menyatakannya selepas majlis pelancaran Ops Selamat 16 sempena Tahun Baru Cina di Bukit Yong Pasir Putih.